G25 patut minta maaf kepada umat Islam. Kumpulan bekas penjawab tinggi awam G25 harus memohon maaf kepada umat Islam atas pelbagai kenyataan dan pembawakan mereka yang mengelirukan. Ahli Parlimen Marang Datuk Seri Abdul Hadi Awang menegaskan pemikiran kumpulan tersebut bukan hanya memeningkan tetapi turut membahayakan akidah orang Islam. Patutnya dia yang minta maaf bukan saya. Mereka yang kena minta maaf pada umat Islam. Saya bercakap pada umat Islam. So. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas berucap dalam program Konvensyen Wanita Muda se-Malaysia di Stadium Negeri Kuala Terengganu. Sebelum itu, G25 menuntut permohonan maaf secara terbuka daripada Abdul Hadi Awang atas kenyataan Presiden PAS itu terhadap mereka. Abdul Hadi dalam satu kenyataan beberapa minggu lalu menyifatkan G25 sebagai kumpulan makhluk perosak, jahil serta lebih bahaya daripada kumpulan militan Al-Ma'unah. Kenyataan itu dibuat susulan laporan G25 bertajuk Administration of Matters Pertaining Islam yang mengkritik terhadap undang-undang Islam dengan mengatakan tindakan murtad misalnya adalah urusan seseorang dengan Tuhan.